kode isi. Oke, okay. Kemudian minimum yang paling rendah sekali dalam responden itu berapa? Salary paling rendah 15,000. Salary begin paling rendah 9,000. Okey, nilai min adalah nilai purata. Okey, dalam banyak-banyak tu dia bahagi. Salary semua responden bahagi dengan total responden dapat min. Dan deviation tadi kita dah cerita calculation dia tu. Okey, daripada variance, kemudian square root of variance kita dapat standard deviation. Okey. Analyze semula, kemudian kita pergi pada yang tadi frequency. Okey. Kemudian katakan saya masukkan variable gender dekat sini. Okey. Kemudian kalau kita nak buat chart pun boleh, pergi pada chart. Ini macam mana nak buat chart, sama ada bar chart ke pie chart. Katakan saya buat bar chart. Okey, kat sini frequency. Nak klik percentage pun boleh. Kalau tak nak klik pun nanti percentage akan keluar. Continue and then okay. So output tengah generate. Okay, dia lambat sikit ya. Okay, saya besarkan yang ni. Okay, so bilangan male dengan female. Sebab tadi kita ambil gender kan. Nanti kekerapan dia berapa orang sebenarnya, responden total 474, 216 orang adalah female, selebihnya adalah male. Ataupun ni adalah percentage dia, 45% adalah female. Okay, so valid percentage tak ada masalah ni, sama saja. Dia biasanya kita boleh follow percent yang saja. Okay, cumulative ni dia campur lah, 45 mula-mula. Campur bawah ni 54 dia dapat 100. Per 3, female, male, tidak berapa female, tidak berapa male, katakan ada banyak kategori lah. Okay, so mungkin yang ni campur dengan yang ni akan dapat yang ni. Yang ni campur yang ni dapat yang ni. Tapi bagi kes ni ada dua saja, so campur ni terus dapat 100%. So ini adalah dia punya diagram sebab tadi kita buat bar chart. Okay, macam mana kita nak masukkan benda ni dalam kita punya paper. So just tekan sini, kemudian copy ataupun just control C, copy, pergi pada Word. Okay. Control V, paste. Kemudian kita boleh edit lah. Ya. Ni. Kita boleh edit. Ataupun kalau dekat sini, katakan ni adalah diagram dia. Kita tak nak diagram macam ni. Nampak sangat SPSS kan? Output SPSS. Table pun sama. Kalau boleh janganlah dalam paper kita buat macam ni. So kita biasanya kalau APA kan dia tak nak buat paper line kan? So kena retail lah sikit yang ni. Kena edit sikit. Kalau yang ni nak edit dalam Word tak boleh. Kalau benda macam ni kita copy. Katakan saya klik, saya control C copy. Kemudian saya pergi pada Word. Okay. Dia akan copy dalam gambar tu, mana tak boleh nak edit kan. Okay, picture. Tunggu sekejap ya. Okay, so ni dalam picture. So mungkin boleh edit kat sini awal-awal. Nak edit dekat sini macam mana? Just double click to activate. Okay, so bila double click, dia akan keluar extra tu untuk terubah colour dia, nak bubuh dia punya level lagi, nak delete ke dan lain-lain. Rasa sebab saya tengah on mic kot dia jadi slow sikit kan. Okay, mana dah hilang lah sekejap. Ni dia akan keluar chart editor. Inilah chart editor. Sebab saya double click tadi. Dekat chart editor ni nak tukar warna ni boleh. Okay. Dan seterusnya yang ni boleh explore sebab dia lambat sikit, dia slow. Nak tukar colour, line, nak masukkan text. Nampak tak kat sini? Okay, ni text, label. Okay, boleh play around yang kat sini. So saya tutup. Okay, seterusnya kita nak buat tadi kita buat descriptive statistic kan, tapi descriptive statistic kita adalah simple saja. Okay, sebab tak banyak kita ni. Sebenarnya dekat yang ni hanya default setting, tak banyak. Sebenarnya kita boleh buka lagi banyak pilihan. Bila makin banyak kita tick-tick dekat situ, lagi banyaklah output yang keluar. Okay, ini adalah output window. Saya nak terus kat sini pun boleh. Saya nak pergi dekat data editor baru nak klik pun boleh. Okay, ni data yang lama ya, saya just pilih, takut confused.
Okay, so tak kisah mana-mana, dia sama saja. Setengah peserta boleh tengok saya buka kat sini, dia pun akan buka kat sini juga kan. Sebenarnya sama. Sini ataupun data editor sama. Okay, ada dua kan. Tak kisah mana-mana. So, katakan saya pergi balik pada descriptive, analyze, descriptive statistic, pergi pada descriptive. Okay, nampak tak option kat sini? Katakan tiga variable ni ataupun mana-mana variable. Pada option ni, kita boleh klik lah nak variance ke, range ke, kurtosis, skewness dan lain-lain. Makin banyak kita tick, makin banyaklah benda yang akan keluar. Continue. Okay. Okay, nampak tak? So sekarang kita ada tiga variable saja, tapi kalau ada banyak variable lagi dia panjang lah. Okay, seterusnya kita nak buat cross tabulation. Kadang-kadang paper kita ni simple sangat ataupun paper kita simple sangat. Ada banyak table tapi kita tak pergi detail. Contohnya sini gender. Berapa? Sebenarnya kita boleh buat gender ni female, male. Kita boleh cross tabulation. Saya tunjuk macam mana buat cross tabulation tu. So katakan kita buat kat sini analyze. Kemudian descriptive statistic. Kemudian pergi pada cross tab. Okay, pada cross tab tu, katakan saya masuk gender as row. Ini bergantung pada kita. Macam mana kita nak buat table tersebut. Row apa, column apa. Katakan bagi case ini gender as row. Okay. Kemudian employment category as column. Okay. Kemudian saya pergi pada cell. Okay, dalam PowerPoint cell kat sini dia guna different review. So kat sini saya punya 20 dekat sini cell. Okay, ini boleh klik lah apa yang kita nak. Contohnya saya ambil row, percentage row ataupun mana-mana value nak tengok. Kalau boleh ambil value yang penting-penting yang kita nak explain saja supaya tak banyak sangat kan. Kemudian klik continue and then okay. So descriptive, sorry, cross tabulation, dia punya table lebih menarik lah sebab dia cross dari segi kategori. Okay, kejap ya. Okay, ini dia. Okay, ni hanya summary saja. Gender, okay, daripada gender dengan job kategori saja mungkin kita boleh detailkan female, male. So female yang menjadi clerk ni berapa orang, berapa persen. Okay, female, sorry, male yang jadi manager ni berapa ramai. So inilah cross tabulation. Okay, antara job cat dengan gender. Okay, dia cross. Sama jugalah nak copy, copy macam biasa, control C copy and then pergi pada word, control P. Seterusnya ini adalah extra ya, yang ni jarang dicerita dalam workshop tapi pernah sekali saya share, saya buat hands on. Okay, tapi yang ni saya tak jumpa data dia tapi saya share melalui slide saja yang ni. Okay, yang ni last saya buat workshop last year sebab this year kan kita PKP semua banyak workshop yang cancel. Kalau benda-benda macam ni kita memang lupa. Kadang-kadang saya sendiri pun kat mana dah tak jumpa kan. Kejap ya. Okay, ni yang sering berlaku. Bila kita ada data, kita tak tahu macam nak key in. Okay. So, how to record scale data in survey as categorical in SPSS. Okay, ataupun bila ada umur banyak-banyak, kita nak buatkan umur dia tulis 16, 20, 24. Kita nak key in sebagai categorical, mari dewasa, kanak-kanak. Okay, kemudian macam mana nak enter data for multiple response answer dan juga ranked answer. So, ini saya, di data employee ya, tapi kita tak data yang sama tapi kita tak buat hands on untuk cepatkan yang ni. So follow saja dia punya step, pergi pada transform, record into different variable. Dia ada dua, kalau tengok atas bawah dia ada dua. Record into different variable, satu lagi record into same variable. Kalau boleh different variable, dia akan create new variable hujung kolom tu. Kalau same variable, dia akan hilang, override kita punya existing data. So mungkin kita nak guna lagi in future nanti kan, nanti-nanti. So create new one. Kemudian insert variable tu, tekan saja H, dia akan keluar macam ni dan boleh follow dekat ni. Okay, click change, follow saja step dia kat sini eh. So nampak tak, a new variable created, H group kat sini. Okay, categorical. So umur yang kita key in sebagai 1, 2, 3, 4, dia automatic. Semua responden yang umur 25 ke bawah, dia akan tanda 1.
Okay, mungkin ini adalah remaja ke belia ke, ini sederhana. Okay, ini cara kita nak buat kategorikal data. Okay. And then, macam mana kita nak key in data yang multiple response macam ni? Contohnya soalan dalam questionnaire kita, sebab tu penting juga dalam questionnaire, kita bila nak buat questionnaire tu, kita fikirkan sebenarnya macam mana cara kita kita nak key in dan sebagainya supaya mudah bagi pihak kita juga. Nanti tanya main sedap kan, nanti nak key in pun macam confused. Okay, so macam yang ni, how did you get here? Okay, please tick all that apply. Kalau satu saja tak ada masalah, oh saya jalan kaki, oh saya naik kereta. Tapi mungkin setengah responden, saya jalan kaki dulu, kemudian saya naik bus. Sampai satu tempat saya naik taxi. So, dia tick more than one. Okay, so macam mana? Ataupun contoh yang ni, responden yang pertama, dia naik hybrid satu saja. Bagi responden kedua dan keempat, dia dua kali transportation. Okay, participant two and four tick more than one option. Can we enter responses like this dalam SPSS tu? Tak boleh. Dalam SPSS, data tu kita boleh klik satu saja. Kalau satu, satu. Kalau dua, dua. Tak boleh satu dan dua. Ataupun satu, koma dua. Tak boleh. Dalam SPSS data in tu. So, caranya adalah only one response per cell for statistical analysis. Iaitu, dia akan jadi macam ni. Participant pertama, maknanya dia kita akan klik macam banyak variable tau. Hybrid, food, cycle dan lain-lain. So, partisipan yang pertama, dia satu saja hybrid saja kan? Okay, so yes ini, kemudian no, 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 no. Bagi peserta yang kedua, kosong, satu, kosong, satu. Tak naik hybrid tapi dia jalan kaki, kemudian dia guna TFL ni. Okay, TFL tadi apa ya? Apa tadi ya? Mungkin taxi kot, eh? Taxi. So ini cara dia, kita key in one by one. Okay. Kemudian entering data for ranked response question. For example, for obtaining preferential judgment or opinion, rank in order of importance. Di mana lagi penting? Daripada pertama, most important. Yang kedua, second choice. Dan seterusnya, kurang important. Yang ni pun kena consult dengan statistician. Setengah statistician kata, better lebihkan nilai yang besar untuk most important supaya participant atau supaya responden tak confused. Okay, macam kita buat Likert scale kan, yang lima tu mostly aggregate supaya dia tak confused, tapi sebenarnya tak ada salah pun. Okay, so kita terpaksa pecahkan bagi question ni, inilah question 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so never been, okay, yang ni I've never been before, and then weather, surrounding, okay, cost, accommodation. So, bagi partisipan pertama, never been, dia dah ranking nombor satu, most important. Weather, nombor empat. Okay, ni cara kita key in. Okay, semoga dapat gambaran ya yang ni. Okay, seterusnya last kali, minta maaf dah track masa pula kan. Sekarang pukul, saya bagi dalam 15 minit boleh ya. Yang mana ada kerja dah boleh keluar dulu. Okay, so 15 minit ni saya terangkan apa dia parametric dengan non-parametric test. Okay. Parametric versus non-parametric. Parametric test is a test require parametric assumption. Okay, untuk menjimatkan masa, saya terangkan parametric ni sebenarnya adalah kumpulan test-test bagi data yang bertaburan normal. Okay, jika data kita tidak bertaburan normal, kita guna-guna kumpulan-kumpulan test dalam non-parametric. Okay. So, perkara pertama adalah penting untuk kita tengok data kita normal ke tidak. Okay. So, normality, tengok kat sini. Kalau dari segi kurtosis, okay, ini adalah kurtosis. Kita nak nilai yang, kita tak nak shape dia yang terlalu lonjong or leceh. Kita nak yang normal. Sebab tu bagi kurtosis, nilai menghampiri kosong, itu lebih kosong tu normal lah. Tapi kalau dalam result kita, ada certain people kata antara 0.5 hingga negatif 0.5 di consider normal. Ada certain orang kata 1 hingga negatif 1. Okay, normal. Bagi skewness pula, okay, ini adalah positif. Tengok tail ya, bagi skew, ini positif skew, ini adalah negatif skew. Benda-benda ni semua adalah merujuk kepada data yang tidak normal. Yang ni baru normal. Kalau data normal bagi skewness, dia macam dia simetri kanan dan kiri.